Terima kasih yang berhormat. Tuan yang dipertua, kita banyak melihat dan mendengar berita berkenaan pencapaian skuad pasukan kebangsaan dalam temasya sukan C yang lalu termasuk laporan positif dan negatif. Terima kasih saya ucapkan kepada Ali Yang Berhormat kerana mengutarakan soalan ini bagi membolehkan perkara ini diulangi di dalam Dewan Rakyat dan direkodkan dalam Hansard. Pada pagi ini bersama-sama kita adalah sekumpulan atlet negara yang telah berhempas pulas mengharumkan nama negara pada Temasya sukan C Kemboja yang lepas mereka ini merupakan pingat pemenang pingat emas perak dan gangsa di Kemboja untuk makluman ahli Yang Berhormat Temasya sukan C ke-32 di Kemboja Kam telah melibatkan penyertaan kontingen Malaysia seramai 674 atlet dan 312 pegawai termasuk sekretariat dan pasukan sokongan perubatan Secara rasminya, kontingen Malaysia berjaya meraih 34 pingat emas, 45 perak iaitu 8 pingat tambahan dan 96 gangsa iaitu 32 pingat tambahan melebihi sasaran serta menduduki tangga ketujuh keseluruhan. Untuk makluman Ali yang berhormat, Kontingen Malaysia telah menetapkan sasaran sebanyak 141 pingat secara keseluruhan dan berjaya mengatasi sasaran tersebut apabila memenangi 175 pingat keseluruhan. Pada kali ini, Kontingen Malaysia telah menyertai 41% daripada keseluruhan acara yang dipertandingkan dan telah menetapkan sasaran 40 pingat emas, 37 perak dan 64 gangsa. Yang kita tidak capai adalah pingat emas, kekurangan 6. Strategi Tuan Rumah Cambodia. Untuk makluman yang berhormat, pada temasya kali ini, negara Tuan Rumah Cambodia telah mengambil keputusan untuk tidak mempertandingkan beberapa acara yang dijangka memberi harapan 18 pingat emas kepada Malaysia dan memperkenalkan beberapa sukan tradisi negara mereka yang menawarkan 93 pingat emas. Selain itu, negara tuan rumah juga telah menyenaraikan ramai atlet, import dan acara sukan utama dan mengubah beberapa peraturan berkaitan peringkat umur. Kesemua perkara tersebut telah menyempitkan peluang Malaysia untuk meraih pingat bagi kontingen negara secara keseluruhannya. Mengambil kira strategi Cambodia, sebahagian daripada penetapan awal penyertaan Malaysia ke sukan C pada kali ini adalah untuk kita memberikan pendedahan dan peluang yang lebih luas kepada atlet muda dan pelapis untuk bertanding buat kali pertama di Cambodia. Aa, saya minta tambahan masa kerana banyak isu ini dibangkitkan dalam media ah tuan yang dipatuah. Pencapaian atlet muda untuk makluman ahli Yang Berhormat 427 atau 63% daripada mereka bertanding pada kali ini adalah berumur di bawah 23 tahun dan 62% merupakan atlet yang pertama kali pergi ke SEA Games. Daripada jumlah ini 12 pemenang pingat emas, 20 pemenang pingat perak dan 46 pemenang gangsa merupakan atlet penampilan kali pertama dan dua daripada mereka baru berusia 15 tahun. Walaupun muda, ada kalangan mereka yang telah memecahkan rekod mereka. Saya tak boleh baca semua. Untuk langkah ke hadapan menjawab soalan Yang Berhormat. Pertamanya adalah untuk Malaysia fokus kepada sukan yang mempunyai potensi menawarkan pingat Banyak pingat Persatuan Sukan Kebangsaan akan diwajibkan Untuk mengemukakan pelan perancangan jangka pendek dan jangka panjang Bagi memastikan Malaysia dapat bersaing dengan Singapura, Thailand dan Vietnam uh, Di temasyah sukan C seterusnya uh, Dan juga untuk sukan Asia dan sukan Olimpik Antara penekanan yang akan diberikan adalah Acara sukan yang menawarkan banyak pingat seperti renang dan olahraga Mesti membawa perubahan Penekanan ini akan diberikan kerana mereka mempunyai banyak acara uh, Untuk dapatkan pingat okay. Kita juga akan fokus sukan mempertahankan diri dan sukan terjun Kerana dua-dua sukan ini telah membawa pulang pingat emas Dan atlet mereka cemerlang. Uh, salah satu daripadanya duduk di sini uh, uh, Enrique, diver kita Atlet negara seperti Sherin Umar Osman juga akan diberikan bantuan kewangan dan atlet yang lain kita sedang kaji untuk memastikan mereka bersiap sedia untuk Sukan Asia. Yang keduanya adalah menyediakan infrastruktur dan fasiliti latihan kepada acara sukan yang berpotensi membawa pulang pingat seperti sukan obstacle race dan indoor hockey di mana mereka telah berjaya bawa pulang pingat perak dan gangsa walaupun tidak ada fasiliti khas buat masa ini di Malaysia. Bayangkan tak ada fasiliti, mereka mampu bawa balik pingat. Yang ketiganya adalah untuk mengoptimumkan kaedah grant padanan yang telah diberikan oleh Perdana Menteri dalam bajet kali ini, 40 juta untuk kita menganjurkan lebih banyak lagi tournament untuk atlet kita memperbaiki ranking mereka. Keempat, penetapan KPI. Kementerian akan bekerjasama dengan Persatuan Sukan Kebangsaan bagi menyediakan laporan post-mortem dan mereka diberi 2 minggu daripada sekarang untuk jangka masa pendek dan jangka masa panjang Dan juga faktor-faktor kemenangan juga akan dikaji KBS juga akan bekerja dengan MOM, Masjid Sukan Negara, Institut Sukan Negara Dan Persatuan Sukan Kebangsaan untuk menetapkan KPI bagi Sukan Sea Thailand Dan KPI ini akan dipantau setiap 4 bulan sekali Kelima adalah untuk kita bekerjasama dengan kementerian pendidikan dan kementerian pengajian tinggi bagi mencungkil bakat baru kita nak dengan izinnya cast a bigger net, a wider net untuk pastikan kanak-kanak selepas COVID, pandemik COVID ini mempunyai peluang untuk belajar sukan baru dan kita dapat mencungkil bakat mereka. Yang keenamnya adalah saya semalam telah menjalankan post mortem bersama atlet yang telah um, terlepas pingat emas untuk mendengar daripada atlet bukan saja jurulatih ataupun persatuan sukan kebangsaan cabaran yang mereka hadapi. Dan saya percaya dengan sifat terbuka ini, semua cadangan ini kita akan laksanakan untuk pastikan Malaysia mempunyai peluang yang lebih cerah dalam termasya sukan C di Thailand nanti. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Ya Muhammad Menteri di atas jawapan uh, yang saya kira cukup uh, mencakupi pelbagai fakta dan data dan saya setuju bahawa pasukan ya, ketua air Muhammad Menteri Menteri punya masa yang singkat untuk membuat persiapan bagi menghadapi situasi ini. Namun saya merujuk pada kenyataan Ibu Muhammad Menteri apabila menyebut bahawa ketidakstabilan politik di antara punca kepada uh, pencapaian sukansi. Saya rasa ramai yang kurang faham dengan kenyataan ini kerana kalau kita melihat dengan menyebut beberapa negara Kenya, Cuba dan Serbia politik mereka tidaklah lebih stabil daripada kita tetapi dari sudut sukanya mereka agak uh, perform. Itu tidak menyebut lagi Palestin yang negara berperang tapi pasukan bola sepaknya ranking lebih tinggi daripada Malaysia. Jadi soalannya kalau Ibu Ahmad Menteri menyebut ketidakstabilan politik itu menyebabkan uh, pencapaian dalam sukat itu terjejas apakah yang dilakukan oleh Ibu Ahmad Menteri untuk masa ke depan bagi memastikan bahawa apa juga yang berlaku di dalam politik tidak menjejaskan uh, sukan kerana sukan ini milik semua. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Saya sudah jangka soalan ini akan timbul. Jadi saya sudah bersiap sedia kerana setiap kali saya berucap, saya mempunyai latar belakang undang-undang. Dan saya pastikan setiap kali saya berucap, saya ada fakta. Itu sebab bila saya sebut ketidakstabilan politik itu, uh, saya telah... Uh, Mempun Sekarang saya mempunyai peluang untuk menjelaskan isu ini. Negara-negara yang disebut oleh Yang berhormat bukan yang bertanding di sukan C. Saya nak ambil contoh untuk kita di sini ya, untuk kita di sini sukan prestasi tinggi. Ah, jangan ketawa kerana nanti saya ada fakta sini untuk membuktikan bagaimana pencapaian atlet kita memang terganggu. Okay? Ah, dalam empat tahun yang lepas kita telah bertukar tiga perdana menteri dan uh, tiga Menteri Belia dan Sukan. Sejak Mei 2013, Menteri uh, KBS pada masa itu, KJ, mempunyai 61 bulan untuk buat persiapan sukan-sukan. Julai 2018, Syed Saddiq mempunyai hanya 20 bulan untuk membuat persiapan sebelum langkah Sheraton berlaku. Kemudian, Rizal Merikan, 18 bulan. Peja, Faizal Azumu dengan izin 16 bulan. Dalam 4 tahun, tiga menteri bertukar-tukar dan setiap kali kita bertukar ada penukaran uh, board members dengan izin, budget juga dan fokus. Saya nak petik satu peristiwa sahaja khas ya untuk ini. Dalam butiran bajet 2022 yang dibentangkan pada Oktober 2021, tidak ada dinyatakan peruntukan yang diberikan untuk program podium bagi tahun 2022. Ini telah menyebabkan pihak Masjid Sukan Negara terpaksa menyusun semula program persediaan atlet ke arah temasyah sukan utama bagi tahun 2022. Antaranya Sukan Sea Vietnam, Commonwealth Games, Birmingham Games, Asian Games dan uh, untuk China uh, untuk tahun ini Asia Games kesannya seramai 220 orang atlet tidak dapat meneruskan latihan memandangkan tiada peruntukan khusus diberikan untuk pelaksanaan program latihan senior di bawah program podium pada masa yang sama MSN terpaksa mengagih dan menggunakan peruntukan dalaman bagi memastikan elang latihan atlet dan gaji jurulatih diteruskan tanpa penangguhan untuk tidak menjejaskan prestasi atlet yang sedang dalam latihan. Keadaan ini berlarutan bagi tempoh dua bulan dari Januari hingga Februari 2022. Kementerian mengambil inisiatif memohon kepada Kabinet untuk mendapatkan peruntukan program podium dan telah dipersetujui di bawah Rancangan Malaysia ke-12 sebanyak 240 juta dari tahun 2022 hingga 2025 iaitu 60 juta setahun pada 23 Februari 2022. Setiap kali kita ada perubahan seperti ini apabila ada allowance tertangguh dan gaji jurulatih juga tertangguh kerana bajet ini tak ada. Okay. Ini memberi kesan kepada latihan mereka kerana ada yang perlu ke luar negara dan kemudian uh, saya ada bincang dengan atlet dan persatuan. Betul mereka menyatakan dalam empat tahun ini, sementara kita sibuk di sini berpolitik dan negara-negara uh, jiran kita telah maju ke hadapan. Okay. Untuk saya senang menjawab, saya boleh sahaja bagi semua uh, beban, jawapan dan alasan saya letak pada Persatuan Sukan Kebangsaan. Tapi saya percaya itu adalah tanggungjawab uh, tindakan yang tidak bertanggungjawab kalau saya tidak menyebut bahawa keadaan politik di Malaysia juga telah memainkan peranan. Salah satu faktor, saya bukan kata semuanya adalah kerana ketidakstabilan politik. Tetapi kita mesti memperakui dalam empat tahun yang lepas, selepas langkah Sheraton, memang ada banyak usaha yang kerajaan telah lakukan pada masa itu untuk membantu ekonomi, untuk membantu pendidikan. Semuanya terganggu kerana ketidakstabilan politik. Itu adalah fakta dan saya telah berikan dan direkodkan dalam handset. Terima kasih. Ali Ali yang berhormat, mengikut peraturan masyarakat 24 E5, tempoh masa setiap pertanyaan menteri adalah dihadkan kepada 10 minit. Jadi soalan tambahan seterusnya, saya minta yang berhormat yang bertanya, ringkaskan soalan dan yang berhormat menteri ringkaskan jawapan. Saya jemput yang berhormat muah. Terima kasih. Isu kesuntukan dana akan berterusan. Lazimnya Kementerian Belia dan Sukan ini akan jadi kementerian yang terakhir mendapat dana tambahan dan kementerian yang pertama ditolak dana apabila negara melalui situasi kegawatan ekonomi ataupun masa zaman pandemik. Persoalan saya pada tahun 2019 selepas perundingan dibuat bersama dengan syarikat Coca-Cola khususnya dengan Kementerian Keuangan... yang berada di depan dengan saya ini dengan Perdana Menteri pada masa tersebut kerajaan telah pun bersetuju untuk menyalurkan dana khas 30 juta ringgit setiap tahun melalui cukai gula yang diperkenalkan untuk memastikan bahawa KBS sentiasa ada dana yang khusus yang disalurkan untuk tujuan pembangunan sukan. Persoalan saya selepas kerajaan bertukar apa jadi kepada dana khas melalui cukai gula yang berjumlah 30 juta ringgit setiap tahun ini. Terima kasih kasih yang berhormat MUA. Saya sebenarnya ada tanya mengenai dana-dana ini. Dan saya telah difahamkan selepas yang berhormat tidak lagi menjadi menteri, dana itu tidak disalurkan kerana itu bentuk one-off sumbangan tersebut, cukai tersebut. Jadi kita sedang mencari usaha sekarang untuk membanyakkan lagi dana. Saya nak jawab sekejap saja pasir mas tadi, apakah langkah yang kita akan lakukan untuk pastikan ketidakstabilan, ketidakstabilan politik ini tidak akan mengganggu prestasi atlet kita. Kita telah wujudkan jawatan kuasa road to goal dan kita telah masukkan bekas atlet Persatuan Sukan Kebangsaan dan juga administrator uh, sukan yang berpengalaman untuk pastikan walaupun menteri berubah kalau ada sekali lagi tetapi saya percaya dengan majoriti kuat di parlimen tidak akan berlaku dalam jangka masa lima tahun ini. Kita boleh bekerjasama dengan uh, Majlis Olimpik Malaysia, co-chair ya, Olimpik Council dan bersama-sama membina uh, satu langkah uh, dua cycle Olimpik untuk bantu atlet kita um, berlatih dan mendapatkan infrastruktur yang mencukupi. Dengan adanya co-chair eh, Majlis Olimpik Malaysia, walaupun tak ada menteri, jawatan kuasa itu tetap boleh berjalan untuk pastikan tidak ada lagi gangguan kepada latihan atlet kita. Terima kasih. Menteri, bahasa mudahnya menteri, Ayolah jangan tebuk